Kenapa tak keluar? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat tengah hari. Alright, so hari ini kita akan membincangkan one habit cycle. Okay, one habit cycle. So we start with question number 18. Kenapa 18? Salah je numbering. Selam. Nombor 20 ke? Right. So, for number 20, untuk bond haber ni, so kita kena belajar dulu, tapi kita tak belajar lagi. So, saya nak tunjuk dulu dia punya konsep untuk bond haber cycle. Dulu. Okay, so for bond haber cycle, kita ada dua. Bond haber. So, either you akan buat energy cycle method. Ataupun dia suruh awak buat energy level diagram. Dua-duanya hampir sama, benda yang hampir sama. Cuma yang lebih senang, the easiest one is energy cycle lah. Energy level ni dia sedikit leceh. So yang ni tak apa-apa minat lah, yang ni dia ada rules dia sikit. Okay. Bond haber, bukan haber. Right. So saya akan gunakan satu contoh. So, I will be using NaCl to explain both cycle dengan energy level diagram. Right. So, kita start dengan energy level dululah. Eh, sorry. Energy cycle. Energy cycle for NaCl. Okay, first step is we write down the equation for the formation of NaCl solid. Okay.
NaCl solid. Right? So Na solid plus half of Cl2 gas to produce NaCl solid. So we label this one as enthalpy of formation. Okay, so formation of NaCl, 1 mole of NaCl produced from this element. So ini element dia, Na solid dengan half Cl2 gas. Then yang kedua, from Na solid, they akan produce Na gas atom. So this is what we call enthalpy of atomization. Itu untuk Na. So ini untuk Na punya. And then kita buat untuk Cl pula. So half Cl2 times Cl, dia akan dapat 1 mole of chlorine gas atom. So this is enthalpy of atomization for chlorine. After that, daripada gas atom baru boleh tukar jadi ion. So dari Na gas converted into Na plus gas. So this is what we call ionization energy. And then from Cl, Cl will receive one electron to form Cl minus gas ion. So this is what we call electron affinity. Nah, saya tulis sebagai EA, nanti saya akan pilih yang penuh punya. Right. And last kali, Na plus gas plus Cl minus gas, this one will produce NaCl solid. This is what we call delta H lattice. Okay, so this is the apa nama ni? Energy level diagram. Okay, boleh? Energy level diagram untuk bond Haber cycle untuk NaCl. So, apa dia EA tu? Bukan like EA, mana saya boleh pergi sini ya. Right. EA ni adalah electron affinity. Okay. Ini adalah lattice energy formation. Ini IE tahu lah kan, ionization energy. Ionization energy, ini enthalpy of atomization. Ini pun sama. F ini untuk formation. So ini je untuk you punya bond Haber cycle. They mesti involve formation, lattice, atomization, IE dengan EA. So ada 5 benda ni. Okay. So kamu mesti start dengan element dulu. So dekat atas ni, at the top kat sini, this part mesti element. Daripada element, you akan tukar jadikan dia sebagai atom. Okay, that's why kena buat atomization for sodium dengan chlorine. Dah dapat atom, baru you boleh tukar jadikan dia ion. And then dah dapat ion, last kali pergi ke sini. Ini baru kita punya solid ionic compound.
Tapi okay, so ini energy cycle. Okay. Macam mana kita nak kira dia? Okay, kalau tengok you punya anak panah kat sini. Okay. Okay, saya guna highlighter kuning lah. Okay. So our element is our starting point. Ini kita punya start. And then dia akan stop dekat kita punya solid ionic compound. So dia akan stop kat sini. So daripada start pergi ke stop, kalau tengok pada kita punya anak panah, kita cuma ada satu sahaja. Okay, saya kecilkan sikit saya punya gambar rajah ni. Okay. So if you refer to this diagram, from start to stop we only have delta H formation. So delta H formation dah sampai stop equal. So ini jalan yang pertama. Ini kita tengok jalan yang kedua semua ni. Okay. So daripada atomization NE plus atomization CL. NE plus atomization CL. Kemudian kita ada IE plus IE. Kita juga ada EA tambahkan dengan electron affinity. And lastly kita ada lattice energy plus delta H lattice. Okay. So ini untuk energy cycle. Bagi yang ni lah. Cara macam ni. Okay kot. Tak ada rasa sangat kan. Yang ni dia simple lagi. So bagilah macam mana punya elemen pun, awak kalau buat energy cycle macam ni lah bentuk dia. Dia takkan lari jauh. Okay. So ini contoh yang pertama. And then saya nak buat untuk energy level diagram bagi NaCl pula. Okay, tolakkan ke bawah. Mana sini dia ni? Mana? Alright. Energy level diagram for NaCl. Okay. Untuk energy level diagram, yang awak nak kena ingat dua benda sahaja. Yang pertama, negatif delta H bermaksud anak panah turun ke bawah. Positif delta H meaning anak panah naik ke atas. Ha, dia itu je dia punya rule. Okay. So untuk benda ni kita kena start daripada bawah lah. Senang. Okay. So kecilkan lagi sikit. So dia akan, yang ni dia perlukan ruang yang agak besar sebenarnya. So paksi Y ada level, ada level energy, energy level. Energy. Muat kot tinggi ni. Rasa macam muat. Okay. So jom kita start. So normally kat sini energy dia kosong. Okay, kenapa kosong? Sebab kita nak start dengan element. So our element is Na solid plus 1 per 2 Cl2 gas. Oh, tarik panjang. Panjangkan sekejap. Okay. Okay. Kemudian merah.
So anak panah ke bawah. So ini untuk kita punya product. So Na solid plus half Cl2 gas, dia akan produce Na Cl solid. So ini tadi kalau kita refer balik kepada yang kita tulis tadi itu, so ini adalah enthalpy of formation. Kemudian okey, side ni atas. Okey. So untuk naik atas saya akan guna kali hijau. So anak panah di atas. So okey. Ada buku dia akan buat anak panah pada tempat yang sama. Saya akan tukar sikit, saya buat pada NA. Okey. Kenapa saya pada NA? Sebab saya cuma nak indicator untuk saya. Okey. Buat okey. Maksudnya from Na solid saya nak tukar jadi Na gas. Half Cl2 gas. Okey. So ini adalah delta HA untuk Na. So lepas tu tinggi sikit. Saya buat untuk Cl pula. Okay. Okay, tadi Na gas salin balik. So Na gas kita salin. Okay. Half Cl2 dia akan jadi Cl gas. So apa yang berlaku dekat sini yang kita buat adalah kita tukar jadikan dia atomization untuk Cl. Okay. Dah selesai yang ini. Okay, so Na pun dah jadi atom, klorin pun dah jadi atom. Baru kita tukar jadikan dia ion. So siapa nak tukar jadi ion ni? Okay, kita ambil Na. IE, ionization energy of sodium. So dia akan jadi Na plus gas and Cl gas atom. Habis sampai sini. Okay. Lepas tu yang ni je lah yang nak kena alert sikit. Ni saya. Tengok sengit. Panjangkan sikit. Yang ni dia turun ke bawah. Okay. Kenapa dia turun ke bawah? Sebab ini adalah elektron affinity. Eh, hal biru pula. Electron affinity. So, untuk electron affinity, Na plus tak ada perubahan. Yang berubah cuma Cl gas tadi, ditukar jadi Cl minus gas. Kemudian barulah daripada gas ion kedua-dua ni dia turun balik kepada solid ionic compound kita untuk dapatkan delta H lattice. So part ini yang awak nak kena alert sedikit lah. Kebiasaannya okay, yang confirm turun ke bawah ya, yang wajib turun bawah adalah yang ini, delta H lattice dengan first electron affinity. Okay. A ada dua. So, you buka balik pada video kita untuk soalan nombor dua for the question number two. During the definition of electron affinity, only the first EA will have negative value. The second EA, third EA will always have positive value. Itu yang ni nak kena alert. Enthalpy of formation for solid ionic compound yang bawah ni. Mana saya jepen? Okay, yang ni. Kebiasaannya dia akan dapat nilai negatif. Okay. And then yang selebihnya positif. Atomization, IE, always positive sign. Okay.
So inilah kita punya energy level diagram, dan ini pun kalau awak tengok balik dia punya anak panah dia. Okay, kalau saya ini bawah ni saya besarkan. Okay. Sebenarnya kalau saya buat dalam bentuk kecil, miniature. Ada satu je yang ke bawah. Yang selebihnya, dia mesti naik atas, pusing balik, turun ke bawah ni. So, kalau tengok balik, yang bawah ni, ni adalah delta HF. Equal to atomization NA plus atomization CL plus IE plus electron affinity plus delta H lattice. So, dia akan jadi sama juga macam yang kita buat pada energy cycle tadi yang atas ni. Sama je hasil dia. Okay. Ini adalah bentuk energy level diagram. So, that's why energy level diagram ni dia sedikit leceh nak tulis sebab awak kena ikutlah kalau dia positif, anak panah di atas. Kalau negatif, anak panah turun ke bawah. Ha, so, dia lambat sikit lah nak lukis. Dan dia makan ruang yang lebih besar compared to energy cycle. So, itu sedikit penerangan berkaitan dengan Born Haber Cycle dengan Energy Level Diagram. Mana soalan? Itu ni. Okay. Nah, sekarang jomlah kita menjawab soalan. Nombor 20. Use the data below to construct Born Haber cycle for copper 2 oxide and determine its lattice energy. Okay. Copper 2 maksudnya Cu2 plus sebab dia 2 dengan oxygen 2 minus. So dia punya solid ionic compound is CuO. Kita start dengan enthalpy. Dia minta apa? Cycle ke? Ha, cycle. Cycle mudah lah. So, cycle. Hanya anak panah. Kita nak menghasilkan CuO. Solid. Kenapa dia solid? Sebab definition of lattice energy. 1 mole of solid ionic compound. Walaupun dia tak mention solid, dia kena tulis solid. Chapter ni wajib. Face symbol. Okay, so what we have, that inilah formation. Formation start dengan copper solid. So Cu solid, metal, plus oxygen gas to produce CuO. Okay. Kat sini ada O, ada satu, so dia akan jadi half. And then, from Cu, we convert into Cu gas atom. Oksigen kita convert jadikan dia oksigen gas atom. Atom O1 je, tak ada dua-dua tu dah. So this is delta H A untuk oksigen. This one is delta H A for Cu. Then what happen? Jadikan dia ion. So, Cu gas dia akan jadi Cu plus 1 gas. So, this is the first IE. Oxygen become oxygen minus 1 gas. This is first electron affinity. Kemudian dia akan jadi Cu 2 plus gas. This is second IE. Oxygen will also become oxygen 2 minus.
This is second EA. And then Cu2 plus plus oksigen 2 minus. Dia akan menghasilkan CuO. This is delta H lattice. Okay. So ini adalah kita punya energy cycle for CuO. Awak tak boleh daripada gas atom straight away dapat 2 plus. Awak kena buat plus 1, plus 2, step by step. Unless nilai dalam soalan, if only the value given in the question from Cu gas become Cu2 plus, then you can straight away lah jadi Cu2 plus. But by right, dia punya step mesti 1 by 1. Cu gas, Cu plus 1, Cu2 plus. Okay. Then kita masukkan dia punya nilai kat sini. Supaya senang nak masukkan. Okay. Okay. Alright. Saya tukar warna. Okay. Atas ni formation mana? Okay. Dia bagi ni. The first one, enthalpy of atomization copper. Yang mana? Atomization copper kat sini 339 kilojoule. Okay, dalam pengiraan per mol tak letak pun tak apa lagi. Jawapan akhir wajib. First IE 745 kilojoule. Kemudian second IE 1960 kilojoule. Enthalpy atomization oxygen. This one is 248 kilojoule. First electron affinity negative 141 kilojoule. Second electron affinity positive 791 kilojoule. Enthalpy of formation yang kat sini negative 155 kilojoule. Delta H lattice kita kena cari. Okay. So dia punya calculation should be delta HF formation equal to hasil tambah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni lah. Okay, saya tulis je dulu. NA pula. See you. Plus delta HA oxygen plus IE1 plus IE2 plus EA1 plus EA2 plus lattice energy. Ini cuma shortcut je lah ya. Tak benda pun. Okay, masukkan nilai. Negative 155 equal to Cu 339 plus atomization oksigen 248 plus first IE 745 plus second 1960. Apa lagi? First IE mana dia? Negatif. So terus tolak. So tolak 141 kemudian tambah dengan 791 tambah dengan delta H lattice. So jawapan delta H lattice is equal to mana calculator? So
So, tekanlah kat sini. Cuba dapat. So, dapat negatif 4097 kilojoule. Come on. Jawapan akhir, saya letak kilojoule per mol sebab okay, this lattice energy by definition dia produce 1 mol CuO. Okay, kali kembali definition, heat release when 1 mol of solid ionic compound, so ini yang solid ionic compound tadi tu, is produced from its gaseous ion. So 1 mol pada kita punya solid ionic compound. So, this mole refer to that ionic compound lah sebenarnya. That's why saya letak per mole. Okay. Boleh ya? Right. So, itu untuk nombor 20. Okay, settle nombor 20. Next question number 21. Using the data below to construct bond hybrid cycle for magnesium fluoride and then determine its energy. Wah, jadi konsepnya macam samalah juga. Boleh lah tu buat. So, magnesium chloride, dia punya formula dia is magnesium Cl2. So, magnesium kena magnesium 2 plus, chlorine mesti Cl minus. Untuk balancekan dia punya charge, kita perlukan 2. Okay. That's why dia MgCl2. Masih lagi cycle lah. Cycle mudah sikit lah. So, kita buang nombor 12 bawah ni. Alright, jomlah lukis. So, yang kita nak produce is magnesium fluoride solid. Dia akan terhasil from elemen dia, chlorine gas plus magnesium solid. Okay, this is our delta HF. So, start with atomization. So, atomization of magnesium, dia akan tukar jadi gas. Apa sangat? Sekejap, jauhkan sikit. Okay. Dah dapat gas. Jadikan dia magnesium plus 1. Kemudian tukar jadikan dia magnesium 2 plus. So, this is our first IE. And this is our second IE. Okay, lepas tu Cl pula. Cl, kita akan buat atomization of Cl. Okay. So kalau perasan dekat sini, kita guna 2 mol. Sorry. Kita guna Cl tu sebab kita nak Cl tu kat ujung ni. So dia akan jadi 2 mol Cl gas atom. Eh?
satu Cl tu akan dapat dua Cl atom. Yang ini satu molekul. Dalam satu molekul ada dua chlorine atom. So, jadi dua kat situ. Disebabkan ada dua kat depan ni, so atomization of Cl mesti kena darab dua. Okay, sebab dia per mole of gas atom. Kita menghasilkan 2 mole gas atom. Okay. Lepas tu, daripada Cl dia akan tukar jadi Cl minus. So, saya serik terus ke bawah. Okay. So, yang kita nak cuma Cl minus sahaja, bukan nak Cl tu minus. Serik bagi sama level kat sini. Kita guna 2 Cl gas atom. So, dia akan dapat 2 Cl minus gas atom. So, bermaksud kita punya nilai elektron affinity kat sini dia kena darab 2 juga. So, multiply with 2. Oh, yang ni lah yang nak kena alert. Okay, last kali dah dapat kita punya ion ni Mg2+ dengan 2Cl-. Okay, daripada sini dia boleh naiklah ke atas. Untuk dapat delta H lattice. Okay. So, pun sama juga. Yang ni kalau kita tengok balik, kita akan daripada sini, kita ada kita delta H formation and then keseluruhan naik ke sini. So, ini kita punya starting, kat sini kita punya stop. Kat sini yang ada delta HF. Kat sini ada delta HA, kita ada IE, kita ada EA, kita ada lattice. Macam-macam lah kat sini. So, tambahlah semua sekali kat situ. So, di formula saya tak tulis dah. Saya terus tuliskan dia punya nilai. Okay, so untuk nilai, first kita masukkan dulu dia punya nilai. Okay, formation. Mana formation? Formation of magnesium chloride is negative 645 kilojoule. Kemudian, atomization magnesium 151 kilojoule. After that, atomization chlorine 121.5 times 2. Okay, darab jangan lupa. Lepas tu first IE magnesium kat sini 736 kilojoule. Second IE 1450 kg. EA negative 184 times 2. Delta H lattice unknown. Okay, settle. Dah boleh kira dah. Okay. So, negative 645 equal to tambahkan tadi tu 151 tambah 736 tambah 1450 tambah dalam kurungan kita ada 121.5 darab 2 tambahkan dengan negatif 184 darab 2 pasti tambahkan dengan lattice tahulah. Okay. So, kira-kira kita akan dapat jawapan delta H lattice buruknya. Delta H equal to oh, tekan jap. Okay, jawapan saya dapat
Negatif 2, 8, 5, 7 kilojoule mol minus 1. Tamat ke sini. Okay, settle untuk question number 21. Right. Kalau saya salah kira, bagi tahu tau. Kadang saya main terjah je. Okay. Mari nombor 22. Ah, cuba. So, buang dalam ni. Mak dia. Okay. Number 22, a bond Haber cycle. Ini cincin jahit kan? Oh, cycle jugalah. A bond Haber cycle for the formation of calcium oxide is shown below. Oh, dia guna cycle semua sekali ya. Betul yang. Okay, so dia dah bagi semua sekali. So, ini adalah formation. Kita buat kat tepi lah. Kita punya papi tu. Okay. So, dah kita start sini eh, peta H1. Kenapa ni? Mesti ini adalah benda lain. Delta H1 equal to formation delta H2. Okay, apa ni? Ini formation pula. Ay. Apa ni? Solid jadi gas. Atomization. Oh, tak muat. Panjang rupanya benda ni. Kenapa dia turun ke bawah? Hai, siapa lah yang membuat benda lah ni? Atomization. Okay. Yang kedua, gas. Gas, tapi tambah ada charge. Ia adalah first IE. Yang ketiga CA plus jadi CA2 plus, so second IE. Keempat, keempat ni apa? Atomization. Jadi atomization untuk CA. Ini pula atomization untuk oksigen. Delta H5 dia electron affinity. First tambah dengan second. Okay, kalau perasan 5 ni daripada oksigen atom dia terus straight away jadi oksigen 2 minus. Sini saya tak conteng, dia lari. Yeah. So dia patutnya oksigen jadi oksigen minus 1, dia minus 1 jadi oksigen minus 2. Tapi dalam soalan dia straight away dari O terus ke O 2 minus sebagai delta H5. Macam itulah. Takpelah soal lokasi kan. Pandai dah nanti tukar. 6 ni apa dia? 6 adalah lattice energy. Terus jawab je lah.
6 ni lettuce. Dan 2, mana tadi 2? 2 ni adalah first IE. Delta H2 is first ionization energy of calcium. Delta H6 is lattice energy formation of calcium oxide. Delta H7 7 watas. 7 is enthalpy of formation of CaO, calcium oxide. Okay, then B, calculate delta H5. Delta H5. Oh, semua dah ada yang tadi, delta H5 je. So, yang ini equal to hasil tambah semua yang ni. Okay. So, tengok pada tu dia akan jadi delta H7 equal to delta H1 plus delta H2 plus delta H3 plus delta H4 plus delta H5 and delta H6. Okay, 7 ni negative 6, 3, 5 equal to yang pertama 193, yang kedua 590, yang ketiga 1150, yang keempat 248, yang kelima tak ada, kenam negatif 3513. So delta H5 should be equal to tekan malah ni. Negatif 635 tolak 590 tolak 1150 tolak 2513. Dapat 697 positif. Okey, saya letak dalam KJ, saya tak buat KJ pemol sebab dia hmm.
Boleh ke semua? Boleh ke? Tak ada orang. Okay. State will be changed when one mode of gas atom receive one mode of electron. Oh, benda juga sebenarnya. Ini lah kerja pun. Ada masih lagi satu mode gas atom. Tak apa, biar yang macam tu. Okay. Okay, and then soalan C, calculate the first electron affinity if the second electron affinity of oxygen is 844 kg per mole. Okay, ini tadi yang saya dah tulis kat atas tadi. So, okay, dalam cara ringkasnya. Lepas tu ni daripada oxygen gas, dia kena tukar jadi oxygen minus 1 gas. Kemudian baru oxygen 2 minus gas. Okay. But, dalam soalan, dia bagi awak straight away daripada O terus ke O2 minus. Sebagai kita punya delta H5. Which is positif 697. Kemudian dia bagi second electron affinity of oxygen is positive 844. So, dekat sini adalah 844. Apa nilai kat sini? So, boleh lakukan kira kan? So, first EA equal to yang besar ni, delta H5 tolakkan dengan 844, second EA. So, 697 minus 844. So, yang tinggal akan dapat 147 kilojoule per mole. Ini pun dibagi per mole. Bolehlah tambah per mole. Semua guna formul. Okay, habis. Apa ada lagi? Next one. Oh, dia tu. Bawah lah. Would the value of delta H2 be larger or smaller for calcium than it is for smaller for larger or smaller for magnesium than it is for calcium? Apa dia delta H2 ni? IE delta H2 delta HA pula 2 ni adalah first IE of calcium, right? So dia kata compare first, so kata lah compare first IE between calcium and magnesium. Okay, magnesium kalau refer kepada dia punya proton number. Magnesium mana magnesium? Magnesium proton number 12. Magnesium proton number 12. Calcium proton macam bawah ni kan? 20 tak? Calcium 20. So, 1s2, 2s2, 2p6. Ini kalau awak tahu, ini semua saya je lah nak ingat balik. 3s2, 3p6, 4s2. Kan? 2. Yang ni tu calcium. Lapan, lapan, dua. Magnesium, di mana? 10, sampai 3S2 je. Hai. Kenapa? Dia hang. Janganlah hang. 282.
Okay, so daripada kita punya electronic configuration ni, kita tahu magnesium ni dia punya shell lebih kecil. Okay. So, casein tu lebih besar. So magnesium has less number of shell. Hence, less shielding effects compared to calcium. So, senang kata, okay, size of magnesium is less than calcium. Ha, ini je senang katanya. Ni sajalah nak recap balik daripada lesson 1 ni, just nak recap saja. Recap from sem 1. Okay. So size of magnesium is smaller than calcium atom, therefore would the value will be larger. Okay, so delta H2 of Mg will be larger than Ca. Okay. So ini jawapan dia yang pertama. Okay. Explain. Size of Mg smaller than Ca, thus apa nama tu Z? Kita tindukan charge. Mg has stronger effective nuclear charge than Ca. Okay, tamat. So basically untuk nombor 22, jawapan dia yang bawah ni je lah. Tapi tadi sahaja je lah nak dikirikan balik. Saya pun tak pun ingat macam tu. Okay, selesai untuk Bonhaber cycle. So ini yang part terakhir dalam Bonhaber dah beda. Okay. So sebelum saya nak masuk untuk question 7 dan seterusnya, which is calorimeter. Okay. Untuk question 7 until question 11 ni dia ialah soalan dia pakai keturutan sebenarnya ni, dia terlabur sikit dia punya konsep. Okay. So untuk konsep calorimeter saya kena tunjuklah dia punya benda tu, method dia. Concept of calorimeter. Okay. Masa lagi pada masa. Untuk calorimeter, awak sebenarnya punya formula tak banyak lah. Kita cuma ada formula sama ada you akan guna C delta T atau tau awak akan guna formula MC delta T. MC delta T. Apa beza dua ni? Okay. C kat sini. Okay. This C. C besar tau, ataupun dia capital C. C huruf besar. Dia refer kepada heat capacity. Okay. While this C ini
Ini adalah small c, which refer to specific capacity. Apa beza heat capacity and specific heat capacity? Untuk heat capacity, dia cuma melibatkan joule dengan temperature. So, biasanya lah joule per Celsius atau joule per Kelvin. Okay. Kalau kita guna C kecil, dia akan jadi joule per gram per Celsius ataupun Kelvin lah. Joule per gram per Celsius. Okay. Dari segi definition, if you refer to lecture notes, okay, untuk heat capacity is the heat required to increase the temperature by 1 degree Celsius. Amount of heat required to increase temperature by 1 degree Celsius. Okay. Untuk specific heat capacity, amount of heat required to increase mana to increase temperature of 1 gram substances by 1 degree Celsius. So dia ada spesifik untuk 1 gram substance dengan 1 degree Celsius. Kat sini dia bermaksud for any mass, dia naikkan satu suhu, satu suhu, 1 degree. Itu beza dia lah. Okay. So ini dari segi kita punya formula. Tapi nak buat macam mana? Tengok pada soalan. So saya tak ambil soalan tutur rasanya. Saya tak ambil soalan tutur ni, saya ambil soalan lain dulu. Sekejap lah, saya... saya ambil ni. Okay. Tak ada yang ni. Nah, boleh lah. Okay, saya tulis ni soalan dulu. Mana saya nak tulis soalan? Tulis apa ni? Saya jalan kat Xbox, senang. Okay, ni korang boleh salin lah kot. A sheet of wool
Saya okay. Si dua pula gol. Kosong kan 129 gol keren minus one. Kemudian untuk iron. Kosong poin. Empat. So ini soalan pertama untuk intro sahaja, untuk calorimeter. Okay, example. Okay. Dia kata a sheet of gold is placed flat on a sheet of iron. Okay, saya besarkan ke situ capital, senang untuk kita compare lah. So senang kata kalau saya nak lukis awak dah spinning naik dari atas. Ya, mesti baik dah. Dan dia saya tu. Okay, so basically ini dikatakan kita punya iron, kita punya gold. Gold berat dia 10 gram. Okay, temperature dia 18. So ini 18 degree Celsius. Ya Allah, kenapa kau ni atas? Okay, untuk yang bawah ni kita punya gold, biasa kita punya iron. Iron dia
20 gram dengan 55.6 degree Celsius. Okay. So, yang ni yang dimasukkan dengan kepingan gold, a sheet of gold, place flat, dia letak atas, flat atas iron atau besi. Okay. So, soalan dia, what is the final temperature of the combined metal? So, senang kata kalau you ada besi panas dengan besi yang sejuk, bila kita letak sekali benda tu, so haba tu dia akan bergerak dari panas ke sejuk. Okay. Sampai satu masa dia akan jadi constant temperature. Senang kata kedua-dua nilai suhu untuk dua besi ni, gold dengan iron ni, dah sama. Okay. By assuming no heat loss to surrounding, kita kena cari berapa dia punya final temperature. Okay. Konsep calorimeter, dia satu je konsep dia sebenarnya. Okay. Konsep dia is heat release. Is equal to heat absorbed. Dia hempuk juga dah lah ni. Kenapa dia ni atas? Absorb. Kenapa huruf D? So, siapa yang release heat, siapa yang absorb heat? Siapa yang membebaskan haba? Yang membebaskan haba mestilah yang panas. Okay, yang release heat mesti yang hot. Hot siapa hot? Iron. So, dia mesti iron. Okay. Yang absorb heat mesti yang cool, yang sejuk. So, mesti gold. Okay. Kemudian, tengok. Okay. Untuk formula, sekarang tengok pada iron. Iron dia guna 0.444 joule per gram per Celsius. Ada mass kat situ. Maksudnya dia akan guna formula. MC delta T. Okay. Equal to absorb oleh gold. Gold pun ada joule, ada gram kat situ. Okay, dulu ada gram. So, MC delta T is equal to MC delta T. Okay. Cuma untuk gold dengan iron lah. Kemudian, kita letak kat sini heat release. Heat release bermaksud dia punya temperature dia dah berkurang. So, dia negatif. Okay. So, kita letak kat sini negatif MC delta T. So, apa dia delta T tu? So, delta T is equal to T final tolak T initial. Okay. So, T initial untuk gold yang ini. Ini T initial gold. Ini pula T initial untuk iron. So, berapa T final? T final adalah yang kita nak cari. What is the final temperature TF? Okay. So, dia kata T final untuk combined metal. Bermaksud TF untuk gold is equal to T final untuk iron. Bila kita dah combine, kita biarkan sekejap, suhu dia akan jadi sama kedua-dua tu. Right. Jom kita masukkan nilai. So, negatif. Okay. Mass untuk iron 20. C untuk iron 0. Berapa tadi? 0.444. Dia punya T final. So, T final tak tahu. Tolak initial iron is 55.6. Equal to mass untuk gold 10 gram. C untuk gold 0.129. Delta T, T final. Tolak initial gold 18.
Then carilah tier final. So pindah-pindah-pindahkan. Okay, saya guna calculator je. So anggap TF sebagai X dan bolehlah find X. Okay, kalau you guna calculator kan boleh setting kat situ. X minus 55.6 equal. Kemudian berat dengan X minus 18 ke shift soft equal. So saya dapat jawapan, saya punya final saya TF equal to 50.83 degree Celsius. So untuk double check jawapan, kita kira yang sebelah kiri dia punya, sebelah head release. Okay. 50.83 tolak 55.6 darab 0.444 darab dengan 20. So sebelah sini saya dapat negatif 42.3576 sebelah kanan. So 50.83 tolak 18 darab 0.129 darab dengan 10. So saya dapat positif 42.3507. Nah, so dia kita akan dapatlah lebih kurang 42.35, kat sini pun 42.35. Cuma dari segi konsep matematik, janganlah kata ya, jangan, memanglah negatif 10 dia tak sama dengan positif 10 sebab dia plus minus kan. Okey, ingat yang ini negatif, maksudnya heat release positif ni bermaksud heat absorb. Yang sama adalah dia punya nilai yang kecil juga, kenapa dia nak tiba-tiba ni. Tengok tali padam pula. So senang kata 42.35 yang dibebaskan oleh iron, dibebaskan 42.35 heat, and then that heat will be absorbed by gold. Ha, itulah yang dimaksudkan. Haba yang dibebaskan oleh iron akan diserap oleh gold. Banyak mana? Sebanyak 42.35. Yang belakang tu sebab kita punya nilai kan, kita ada benda-benda sikit, itulah beza sikit lah lebih kurang. Alright, so ini sahaja dulu konsep untuk kalorimeter. So nanti you buka dulu lecture notes and then you try tengok saya punya video untuk question 7 until question 11. Ini saya akan cover pada minggu hadapan. Video ni siap pada minggu depan. So tunggu dululah. Okay. So dan inilah sebab kenapa saya buat question 7 hingga 11 ni kalorimeter saya buat last. Sebab question 1 hingga 6 dia melibatkan enthalpy, ada definition, ada chemical equation. And then question 11, sorry, question 12 sampai question 22 pun melibatkan enthalpy and chemical equation. Okay. So dia ada kaitan kat sikit. Maksudnya kalorimeter ada soalan yang melibatkan enthalpy, melibatkan chemical equation, ada soalan tak melibatkan langsung. Kadang dia melibatkan mole. So awak kena guna balik konsep mole, stoichiometry, limiting reactant tu. So that's why saya akan jawab question ni hujung-hujung sikit. Okay. So yang ini keseluruhan 7 hingga 11 ni saya akan cover pada hari Selasa petang.
untuk kelas saya yang seterusnya tu lah. Okay. So boleh tunggulah kat situ. Atau you boleh try cuba menjawab dulu. Okay. So untuk hari ni cukup sampai sini. Jika ada apa-apa masalah boleh PM dekat WhatsApp saya. Alright, thank you. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam sehari. Mana ni? Oh, OBS. Ya, yeah, assalamualaikum.